Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi bersama saya. Kali ini kita berhenti dulu untuk siri belajar asas gitar. Saya rasa buat masa setakat inilah apa yang saya tunjukkan tu sudah cukup untuk permulaan bagi orang yang baru belajar main gitar. Jadi boleh boleh praktikkan apa yang saya tunjukkan tu dan akan cubalah nanti sampai satu tahap bila kita sudah ada kemahiran finger memory, kita boleh sambung lagi bahagian yang mungkin lebih mendalam lagi daripada apa yang kita kenalkan dalam siri. Jadi untuk video kali ini saya ingin berbicara satu topik yang berkaitan muzik. Jadi kita lari sikitlah daripada benda yang praktikal permainan gitar. Jadi isu yang saya nak bincang hari ini ialah tentang sama ada perlu tak kita belajar teori muzik. Macam kalau saya tengok balik saya punya video kan, saya ada terapkan sedikit teori lah. Macam skill itu pun satu teori, chromatic skill itu pun satu teori kan, kita ada belajar. Jadi untuk setakat apa yang saya perlu tunjukkan praktikal dalam permainan gitar tu, ada juga macam sedikit pengenalan tentang time signature kan. Jadi hari ni saya nak bincang secara santai lah, bila kita kata perlu tak belajar teori muzik. Bila kita soalan tu perlu, pada pandangan saya akan cakap perlu. Walaupun hakikat dunia sekarang bila kata pasal muzik, kita memang sendiri pun kenal ada banyak pemuzik yang bagus, yang berjaya, yang jadi legenda tanpa belajar teori muzik. Tak belajar teori muzik memang tak boleh baca muzik lah selalunya. Jadi contoh macam Jimi Hendrix tak pandai menulis muzik. Dia tahu orang kata ikut feel ataupun ikut by ear, ikut telinga, ikut heart by heart, orang kata boleh dengar. Sebab dan juga macam Kurt Cobain, Nirvana, Dave Grohl juga tak habis sekolah pun. Sekolah pun tak habis, bukan kata pasal belajar teori. Jadi sebenarnya bila cakap pasal ilmu ni kan, ilmu ni boleh datang dalam daripada macam sumber. Ilmu tu sifat dia sendiri tu tidak memihak pada sesiapa. Dia memihak pada siapa yang belajar. Cuma bezanya orang yang belajar formal dengan tak formal. Jadi kalau kita belajar kan, kalau zaman sekarang lah, mungkin mereka yang ada kesempatan dari segi apa masa ke, macam kita mungkin kawan-kawan kita ada belajar formal. Belajar formal ni kita kata kalau jenis yang belajar formal kan, kita boleh kategori lah, kalau kita bersekolah pun ada sampai satu tahap sekolah yang fokus pada seni, muzik, sekolah seni. Begitu juga ada sekolah sukan. Kalau macam kat Malaysia ni ada sekolah seni Kuala Lumpur. Ada artis yang berjaya yang memang dia peringkat sekolah menengah, dia dah terendah pada sekolah seni. Contoh macam Tupac Shakur. Dia adalah sekolah rendah, sekolah menengah di Baltimore High School of Arts. Jadi benda tu, ilmu tu nampaklah membantu Tupac Shakur. Tupac Shakur mungkin faktanya ada yang tahu, tak tahu. Memang ghetto habislah, OG kan. Tapi daripada sekolah art, sekolah seni, dia belajar jazz. Sebenarnya Tupac Shakur belajar jazz. Jadi benda tu membantu dia. Jadi ok, balik kepada topik, kita cakap pasal teori muzik. Ok, zaman sekarang kalau kita nak macam belajar formal, ok, kalau yang belajar formal memang betul minat muzik, dia mungkin sampai ijazah. Ok, kalau kita kat dunia ni ada banyaklah sekolah yang famous. Kalau dekat US ada Juilliard, ada Berkeley. Juilliard tu lebih klasikal lah kan, lebih akademik. Ataupun kalau ada Berkeley College of Music, ada Musician Institute. Jadi ada artis yang memang berjaya, ada artis yang daripada Juilliard ada banyaklah seni yang muzik ataupun drama ke apa kan. Tapi kalau macam Berkeley College of Music, antara orang yang belajar pandai Berkeley College of Music macam John Mayer sendiri lah. Cuma John Mayer dia belajar tak habis. Sebenarnya dia belajar tak habis, dia belajar sekerat je, dia terus sebab kerjaya dia sebagai artis yang dia belajar sebab dia dah belajar daripada muda lagi, daripada sekolah rendah lagi, dia dah belajar daripada remaja, dia dah belajar lagi muzik. Jadi dia pergi sambung dengan ijazah, tapi pada masa yang sama dia punya kerjaya muzik tu semakin laju, jadi dia terpaksa tinggalkan pengajian. Jadi dia dah dapat rasa dunia sebenar, the real world, daripada dunia akademik. Jadi tak apa kalau macam John Mayer tinggalkan tak habis dapat degree tu.
kalau kata arch university yang popular adalah Full Sail University. Ini semua yang contemporary lah, Full Sail, Berkeley, Musician Institute. Kalau macam lebih classical, kalau US kita ada Juilliard, kalau dekat UK kita ada Royal Academy of Music. Jadi itu yang belajar formal yang betul-betul full. Tapi kalau jenis yang kita tidak maksudnya kita tidak begitu committed, mungkin tiada kerana ada tidak committed. Tidak committed ni bukan macam kita kata tidak boleh commit, bukan yang kerana kita tidak suka, mungkin kerana faktor persekitaran jugalah. Sebab siapa saja, kita kena tengoklah demografi orang yang macam mana yang boleh mampu untuk orang kata dia punya pilihan kerjaya tu dalam bidang muzik. Kalau dekat Malaysia ni kita ada Aswara, memang mereka yang betul-betul minat dia belajar muzik di Aswara. Tak Aswara, di ITM. Dan kalau saya tak silap, UPM pun ada kan. Dekat universiti pun dia betul-betul mendalami muzik, seni persembahan. Siap kalau universiti pun ada orkestra dia sendiri. Jadi akademik mungkin betul. Itu untuk orang yang nak belajar betul-betul all out akademik. Tapi macam saya cakap tadi, ada yang tak formal langsung, Nirwana berjaya. Legend dia. Dalam dunia sebenar dia memang pemuzik yang bagus. Perlukah kita nak pertikaikan Kurt Cobain main arpeggio ke tak tulis note ke? Perlukah kita pertikaikan? Cuma bila kita cakap pasal belajar music theory ni kan, kita kena tanya diri kita apa yang kita perlukan. Macam saya tadi saya cakap, saya dah tetapkanlah kita perlu belajar teori. Cuma sejauh mana kita perlu belajar. Jadi kalau kita membesar, mungkin macam saya dah cakap saya tidak ada belajar music secara formal. Saya belajar pun lepas habis sekolah, lepas SPM. Pendadahan tu ada masa asrama nampak, tapi tidak ada kesempatan. Kita ada komitmen yang lain. Kita tumpukan masa tu, kita sipil-sipil, kita minat muzik tapi belum nak buat lagi. Tapi bila rasa macam dah lepas SPM dah masuk universiti tu, kita rasa kita boleh bagi masa untuk buat. Jadi bagi saya, kesimpulan yang saya ni buat, bila kita belajar ni yang penting ialah sama ada you sanggup menghabiskan masa, tumpukan masa, tumpukan kepada bidang muzik yang kita belajar, teori. Saya pun tak pasti lah sama ada sejauh mana Joe Wings, Monkey Dal ke Hassan Belon tahu pasal teori muzik, tapi sebagai pemain gitar memang bagus. Syamkan Magazine memang pandai muzik. Jadi kita cara sekarang ni, macam kita sama kita ni, sama ada umur saya ke, lebih muda ke, sekolah ke, kan, untuk kita belajar teori muzik. Kalau kita ada kesempatan, ada rezeki, kita boleh belajar secara formal. Seiring dengan kita punya sekolah biasa, seiring dengan cita-cita, katalah kita nanti jadi engineer ke accountant ke kan, seiring dengan macam tu boleh bincang dengan ibu bapa lah. Kalau yang bagi muda, kat Malaysia ni famous lah, kita boleh belajar muzik secara formal. Kita boleh follow sistem Yamaha, yang popular lah kelas Yamaha, di sistem Yamaha, ataupun kita follow sistem EBRSM. EBRSM ni London lah, Associated Board of Royal School of Music. Dia ada termasuk lah Royal Academy of Music, Royal College of Music kat London tu. Dia universiti tu, dia ada syllabus untuk yang secara formal, untuk yang aktiviti curriculum selepas sekolah, after school program. Ataupun ada juga, kita banyak London lah, London College of Music, LCM, ataupun Trinity punya syllabus exam, ataupun kalau yang contemporary sikit, Rock School. Jadi ini semua satu cara yang formal. Lepas sekolah, habis sekolah balik, boleh belajar, selalu belajar piano lah. Kalau kita tengok mungkin golongan yang mampu ataupun sanggup keluarkan duit, tak semestinya belajar muzik selepas sekolah tu betul-betul kaya. Asalkan you mahu commit, bagi rasa you minat, you nak belajar. Jadi berbeza dengan yang belajar tidak formal, pada pandangan saya lah, video ni pasal saya punya pandangan. Bila kata kalau kita tengok yang orang yang legenda pun, Nirvana ke, Jimi Hendrix ke, Serge Dombey ke kan, dia orang bagus walaupun tak belajar, tapi hakikatnya mereka memang tumpukan muzik ni dari dulu lagi. Tidak ada isu nak sekolah, tidak ada isu nak pergi universiti, tidak ada isu macam, tidak ada orang kata cita-cita yang lain selain daripada minat pada muzik. Memang nak jadi pemuzik. Jadi pada pandangan saya lah kan, yalah benda tu dah diproven, yalah
ada juga lah perbincangan mungkin topik lain lah kan. Kalau dari segi sebagai pemuzik, pemuzik main memang boleh bagus. Tetapi dalam dalam keadaan yang contoh yang terbaik kan adalah untuk kita punya, ya kita cakap pasal artis rock. Kalau ada contoh orang yang betul-betul kenapa sampai suatu tahap yang boleh bekerja dalam industri, selalunya sessionist memang tahu masa nun. Sebab tu kita akan nampak nampak macam kita punya ikon lah, Syam Kamikaze boleh main sebab dia tahu teori muzik. Kita bagi baca skor, dia tahu dia boleh boleh pergi mana-mana. Asamat boleh pergi mana-mana. Asamat ialah setakat yang saya tahu ialah kalau kita masyarakat kita punya rakyat kita yang satu-satunya yang tahap memang boleh jadi pengajar, saya tak pasti tutor ke lecturer di Berkeley, dia seorang saja. Kalau graduan dah main, kita ada Wah Idris, kita ada artis yang belajar pada Berkeley, kita ada Lock menolak daripada Butter Fingers kan, belajar pada Berkeley, betul-betul dia mendalam dan ilmu tu kita dapat. Sedangkan Lock, Lock pada sebelum pergi Berkeley dia dah terror, dia dah hebat dah Butter Fingers, lagu semua buat lagu sedap Butter Fingers. Kenapa belajar teori muzik? Sebab dia dah rasa itulah itulah pilihan ter, itulah kerjaya yang terbaik untuk dia, itulah memang minat dia, mengatasi minat yang lain sampai satu jadi dia punya major. Orang kan Emmet pergi jadi science actuary, Lock belajar muzik. Jadi kelebihan belajar formal ni, okay, kelebihan belajar formal ni segalanya akan jadi sistematik. Bukannya bermakna kalau kita tak belajar daripada kawan-kawan, belajar daripada internet atau YouTube, tidak tahu benda yang kita cakap. Macam saya pun, saya belajar juga lah dengan, bukan saya tidak belajar formal, tapi banyak pengajian, nanti saya akan terangkan apa yang saya belajar, saya dapat faham lah benda-benda aspek formal tu. Jadi kat sini kita bercakap tentang kelebihan belajar formal, belajar tak formal. Bila kita belajar formal, masa tu akan jimat sebab kita belajar daripada ahli dan benda tu secara sistematik. Jadi saya mungkin terlepas peluang saya nak belajar EBRSM ataupun Yamaha ke apa semua kan, tak rock school ke, tapi ada hikmah juga mungkin contoh macam EBRSM lah, Trinity LCM, sebab dia akademik. Kadang-kadang kita ada benda-benda yang wajib kita belajar sedangkan kita punya fokus, fokus kita memang sangat terhad, macam kita tak, kita tak nak belajar semua benda. Kita tak nak belajar klasikal, kita tak nak belajar jazz, kita nak fokus contemporary, pop dan rock. Itu minat kita tahap macam tu. Saya minat muzik setakat tahap contemporary, saya boleh cakap contemporary. Saya langsung tak ada minat nak belajar klasikal ataupun mungkin klasikal dia punya lain. Mungkin saya lebih sangat contemporary. Saya lebih pada pop rock, mungkin metal saya jarang sangat, dan juga mungkin blues, jazz jarang enggak. Jadi apakah pilihan yang kita ada? Okey, baru nak masuk topik ni. Apa pilihan yang ada untuk kita untuk belajar tiru, belajar muzik? Ada cara untuk belajar teori muzik. Jadi kita boleh belajar dengan, sebenarnya zaman sekarang kita boleh belajar teori muzik secara percuma ataupun dengan kos yang rendah. Yang pastinya kita akan kena perlu ke internet lah ya. Kena ada kos dari segi itulah, schools, facility, infra tu, komputer, internet, dan saya rasa ramai dari kita ada semua tu. Kita ada internet, access internet, kita ada kemudahan lah, sama ada telefon ke ataupun laptop pun dah ada keluarga daripada zaman saya belajar dulu. Kita boleh ada masa, mungkin kita dah rasa dah steady, kerjaya pun dah okey. Kita boleh ada minat kita nak belajar, hobi kan nak minat, jadi kita boleh belajar teori muzik. Jadi apa pilihan yang ada? Macam saya cakap tadi kan, kita belajar pada YouTube. Cuma YouTube ni nak dapat yang betul sistematik tu agak-agak sukar lah kan. Kita boleh ikut kelas, kalau kelas skala gitar lah, kita boleh tengok kelas Syam Kamikaze, kita boleh tengok kelas online lah, kelas YouTube ni, kelas Asamat. Yang kalau saya macam gitar, saya banyak, ya, saya, orang tu saya banyak tengok, dan saya banyak tengok benda-benda yang belajar daripada kelas YouTube Justin Sandeko, kelas Steve Stein. Jadi untuk belajar teori, banyak saya belajar pada mereka lah. Itu yang saya ajar balik. Saya belajar mereka, saya ajar balik dengan bahasa Melayu lah, supaya saya punya matlamat nak ada kandungan tempatan. Sebab dari segi kandungan muzik tempatan ni, baik muzik atau gitar, tempatan kandungan Malaysia ni kurang sangat. Banyak sangat daripada bahasa Inggeris luar negeri, dan banyak sangat Indonesia. Jadi dengan Indonesia pun kita kalah dari situ. Jadi sebab tu saya sokong kalau macam Asamat, Syam Kamikaze pun nama lagi saya nampak dah mula buat kandungan tempatan tu, saya suka. Jadi untuk kita, pilihan yang kita ada untuk belajar teori muzik secara percuma, saya ada boleh berapa cadangan. Satu cadangan, kalau macam kita nak belajar secara formal nak teratur, sebab kalau belajar formal lebih cepat pandai lah. Sebab belajar
belajar yang teratur dan lainnya lebih pada diri kita. Sebab kalau belajar tak formal, kita akan katakan ialah ada yang berjaya. Kalau kata kau boleh berjaya sebab dia belajar tu je apa yang dia nak. Sebab kita tak nak tersasar daripada apa yang kita pentingkan. Jadi kalau ialah selain daripada after school program ABRSM, Yamaha, LCM, Rock School, Trinity semua tu yang berbayar, yang kena lulus semua exam tu kan, kita boleh belajar daripada daripada apa panggil sekarang ni massive online apa online courses kan, MOAC kan. Kalau sekarang ni case antara yang saya boleh cadangkan, yang pertama yang ni saya jumpa lah, saya berjumpa iaitu daripada program yang di dibuat oleh Open University UK. Open University UK ni dia ada platform, dia punya massive open online courses ni lah. Dia ada program ni Open Learn. Jadi saya baru juga mendalamilah, ada satu kursus pun saya tengah buat iaitu ya Introduction to Music Theory. Jadi saya cubalah belajar, cuba kita belajar nak macam mana nak baca note, nak baca semua score tu kan, kita cuba belajar. Dan benda tu kalau daripada Open Learn ni dia percuma, dan bila percuma dia ajar adalah sedikit quiz-quiz kita cuba, dan bila kita habis kita akan ada sijil dia sikit lah. Tapi sijil dia lebih kepada sifat sijil penyataan, dia tak ada grading. Jadi kalau matlamat kita untuk dapat belajar ilmu teori muzik, ini adalah satu pilihan yang bagus. Kita belajar benda yang basic sebab syllabus dia memang syllabus yang standard. Syllabus dia pun selari dengan ABRSM. Kalau UK dia ke ABRSM, ada dinyatakan Open Learn, Open University untuk muzik ni dia selari dengan ABRSM, cuma tidak graded, tidak di grade. Kalau habis dia punya ada punya first level episode apa kursus pengenalan tu, kita dapat sijil. Jadi satu kemenangan lah. Tapi kalau macam kita nak juga macam akademik juga lah sikit, kita boleh, kita tadi Open Learn. Yang kedua kita boleh melalui platform Coursera. Dekat Coursera ada beberapa universiti lah yang bagi kursus ni, kita belajar online ni, kursus muzik ni. Kebanyakannya banyak daripada Berklee College. Tapi Berklee College ni memang tersusun, nak belajar gitar, nak belajar songwriting, nak belajar production, belajar semua free, belajar. Kita boleh ambil dia punya exam semua, boleh belajar dan kita dapat. Tetapi dia ada punya, ada dia sikit dia punya trade off lah, dia punya caveat. Maksudnya kalau kita nak sijil, kita kena top up sikit lah. Setakat ni top up lah untuk sijil Coursera, syllabus yang betul, sahih punya syllabus daripada Berklee, kena bayar $49 berkira lah $49 berapa untuk dapat satu sijil Berklee Online. Berklee Online milik Coursera. Jadi semua asas teori muzik kita boleh dapat. Jadi dapatlah sedikit kelayakan. Kalau itu yang kita nak, ilmu ada, boleh ambil free. Tapi kalau kita nak sijil, bayar $49. Itu platform Coursera. Yang pertama tadi saya cakap Open Learn, Open University punya. Coursera ni ada Berklee. Tapi ada kat universiti lain. Saya ada muzik teori daripada UC Edinburgh. Banyak luar negeri lah. Dia orang memang dia punya konsep dia nak bagi ilmu percuma. Jadi saya dah banyak buat, banyak berikan masa kat sini. Saya jumpalah dalam saya punya aktiviti masa lampang saya belajar muzik. Jadi saya pun dalam nak jadi seorang pemain gitar, saya dapat faham lebih cepat lah bila ada teori. Itu saya, itu pasal saya free, elok kat kajar, you akan faham lebih cepat. Cuma sumbernya bahasa Inggeris lah. Sebab tu saya kadang-kadang ada kenalan saya, dia ada sedikit cabaran lah bila saya bagi suruh, sebab dia kata dia tak faham. Jadi saya belajar, saya ajar balik apa yang saya faham lah. Saya pun tengah belajar dan sampai mati pun saya akan belajar. Jadi itu satu platform. Platform lagi saya yang kedua ialah EDX. Ini pun ada dekat program Berklee juga bagi, Berklee X. Syllabus memang cantik, music theory apa semua kita boleh belajar free. Tapi sama juga kalau nak sijil kena bayar $49. Sama juga. Itu pilihan ketiga, EDX. Kalau kita rajin ialah, kita rajin internet dah bayar. Kalau bayar sebulan pun kan internet dah bayar. Kita internet ni kita gunakan untuk ilmu. Satu dua, okay, kita ada Open Learn tadi saya cakap, dan kita ada apa, Coursera, kita ada EDX, dan last sekali YouTube lah. Macam saya cakap tadi, YouTube daripada banyak cikgu-cikgu gitar, banyak yang music theory pun banyak. Cuma kita kena carilah. Kadang-kadang cikgu tu dibagi sampai grade 1, grade 2 dibagi free je. Kalau bagi gitar, Justin Sandoko bagi free. Ikutlah dia punya. Justin Sandoko ni masa dalam 10 tahun lepas dia dah buat kursus dia dah online free belajar gitar. Lepas tu sekarang dia buat balik. Dia perbaiki lagi syllabus, dia siap bagi grade lagi. Maksudnya grade dari level. Jadi kalau kita baru belajar, kita bagi introduction.
production, grade 1, grade 2, grade 3, grade 1, 2, 3. Steve Stein pun ada lah. Steve Stein pun ada kat dia punya satu playlist yang free, beginner. Cuma Steve Stein ni, dia kena up sikit lah untuk ambil yang berbayar, sebab yang lain ni banyak trouble. Itu kadang masalah kat YouTube ni, music theory ke belajar gitar ni, benda-benda tu topik trouble. Okey lah, hari ni lah, ini je lah untuk kali ni, untuk topik kita tentang sama ada perlu belajar music theory atau tidak. Okey, jadi kita boleh setujulah sekiranya saya bagi pandangan saya, iyalah. So okey, jika nak ingin kongsikan pandangan anda, bolehlah kita cerita kat komen, kita santai-santai, kita bincang, cerita-cerita pengalaman, cerita-cerita pandangan. Tak ada salah, tak ada betul sangatlah. Masing-masing perjalanan hidup masing-masing berbeza, tak ada salah, tak ada betul. Tak salah Jimi Hendrix tak tahu baca note. Tak salah Kurt Cobain, Dave Grohl tak nak pergi sekolah main gitar, kena dengan hidup dia. Cuma mungkin kat sini ni kalau tak sekolah susahlah sikit hidup kan. Dan kalau jenis betul-betul muzik, adakah bila dah ada kelayakan tu, adakah awak boleh hidup, boleh berjaya, boleh ada berkejaya di dalam di sini? Kita banyak orang tempatan kejaya sessionist di luar negara pun ada. Jadi masing-masing impian masing-masing, tiada siapa boleh beritahu apa yang betul, apa yang betul, apa yang tak betul tentang pilihan cita-cita masing, apa yang bijak, apa yang tidak bijak. Cuma ada sedikit sikit faktor yang perlu diambil kira lah. Tu kita bertukar pendapat. Okey, jumpa lagi. Dah lama kan jumpa lagi. Harap semua teruskanlah untuk muzik, berlatih muzik, dan yalah, ambil apa yang baik daripada perbualan kita hari ini. Okey, terima kasih atas sokongan selama ini. Okey, assalamualaikum.